dia surah Tuhan. Kalau berada di akhir ayat, so wusta ataupun ada perbezaan antara nama lagi yang dia. Wusta kul huwa Allahu ahad. Tetapi kul a'udzu bi rabbil falaq. Itu wusta ataupun dalam istilah yang lain panggil kubra akbar. Okey. Yang paling berat sekali masa-masa tuan-tuan baca tabtaziyada. Tabtaziyada alilahabim wa dab. Tekanan. Sebab kita nak ganti dengan dia dan dia bersatu. Mana-mana huruf palqalah yang bersatu dan kita nak wakaf, maka dia lah kita panggil palqalah kubra. Okey, contohnya jaa'al haqqu wa zahaqal baathil. Jaa'al haqqu. Lain kita baca jaa'al haqqu dengan qul a'udzu bi rabbil falaq. Qaf sama qaf. Tetapi qul a'udzu bi rabbil falaq. Qaf tak disebut. Tapi Tab,